Di sini. Apa? Ini. Lagi gini. Ah, benar. Cepat kaya sini nak kaya. Bukit tinggi air sikit . Air macam dah nak sampai kat bawah je. Seronok ke? Da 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 da.
Terus ada gelak.
Kat mana tu? Ha? Ha. Dekat Akif ya? Oh, dia ni jenis
tak cepat pusing, tak apa. Pakai pampers tak semangat. Susah. Boleh tahan tak tu? Okay, paham, Zat. Best ke? Ini saluran ke? Cuma benda air kita. Ya, ini. Ha, air ini. Wah, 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 pandainya diri. Yeay, pandai. Wah, lamanya. Bye. Bye. Eh, saya. Batal aja ni. Rasa-rasa kan. Suka? Lai. Satu. Alah. Ah, baring, baring. Bagi tadi je mama lah. Baiknya dia. Sikit je, sikit je. Happy birthday.
Happy birthday to Rain. Happy birthday to you. Yeah. Tengah. Kan dia duduk atas tu. Marah.